Semua dalam Nuan Storyteller kali ni kita nak battle tongue twister. Dah ready belum? Ready lah. Okay, ayat dia adalah lori lalu lalang layu. Lori lalu lalang layu, eh? Lori lalu lalang layu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Lori lalu lalang layu. Okay. Lori lalu lalang layu. Lori lalu lalang layu. Lori lalu lalang layu. Laju. Saya kata adalah red lori, yellow lori. Tak masuk ke? Okay. Stop. One, two, go. One, two, go. Aku juga. Red lori, yellow lori. Okay. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Laju eh. Red lori, yellow lori. Okay, kita try. Red. Terus apa eh? Okay, Ali buat. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. So is she out? Okay, slow. Okay. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Okay. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Power. Okay, so next. Nombor tiga. Apa ayat dia? Rambut ramlah ram lurus. Awesome. Okay. Kita awesome, eh? Okay. Awesome. So you start. Okay, kita start dulu, eh? Okay. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah ram lurus. Benar. Buat besar. Buat yang panjang. Buat panjang dulu. Buat yang laju. Okay, come on, laju. Tiga kali. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah lam. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah ram lurus. Rambut ramlah ram lurus. Ooh. Okay. My turn. Rambut ramlah ram. Belum start lagi dia. Okay, rambut ramlah ram lurus. Tak boleh. Rambut sekarang. Out. Alright. Yes. Rambut ramlah ram lurus pun tak kena buat. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri kuku kakakku. Brambus. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Apa dia 2K? Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Kuku kaki kakakku luka tertusuk duri-duri kuku kakakku. Ayat nombor 5 eh. Dia ingat kita tak pandai speaking. Okay. How much, ayat dia adalah how much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? How much would a wood chuck chuck if a wood chuck could chuck wood? How much would a wood chuck chuck if a wood chuck could chuck wood? Okay, to practice. Okay, tiga kali ya. How much would chuck chuck if a wood would a wood would a wood would a wood pun boleh. Tak nak apa. How much would oh my god! How much would
Apa ni? Ish. Dah, cap, dah. Kalau lah adik menang ni. Adik tak percaya. How much wood? Cak-cak je pun. Tak apa, kita menang kan? Okay, kita menang kan, okay. Kita cuba one more. How much wood? Yeay, pemenang adalah Adik Farhana. So, jangan lupa untuk try tongue twister, okay? Hashtag jom buat B.O.